Aku main Overwatch lagi salty tu. The Great War was dominated by battles rooted. How you play Domination? I never played before. Fair. Hello, Battlefield jom. Kau join lah Steam Salty ni. Taken objective apples. I just spawned only. Best. Danny dah balik belum? Bukan seremban aku ni semalam ke? Last week ke? Ya, salty. I just spawn bro. I haven't spawned yet. Not your team. Yeah. Nevermind. We play one game. I tell you one game. We have taken objective Charlie. Taken the objective! Oh shit.
Domination tu. Pas ni, okay? Pas ni. Sekejap. Kau cari game pula, aku cari kau. Allahuakbar. Kau nak prima priority apa? Ni game ni sekejap je lah. First 100. Bagus lah team aku eh. Tak ada orang ambil objektif. Cantik. Cantik. Dekat PS4 tu. Ya tu. PC, aku tak suka main Overwatch kat PC lah. Pasal banyak hacks. Yelah, tapi tak fun lah pada aku PC. We have taken objective butter. Tu lah. Kiwak hau, kalah rabat sah aku. Eh, jangan lah. Kau cari game dulu, nanti kita jangan kau. Kejap je, dah nak habis ni. Aku cari game dulu, okay? Sayang kau. Bakor. Me? No? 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 Wasn't me. There's a shot trooper. Apa ni bakor? Perang asap. We have lost objective Charlie. Is that you? Pantat Russian sniper. Sempat dia aim. Kau hao, you pakai hair regal. What, hair regal? 10. Dengar kena nerf lah. Dan lembek sikit. We are losing objective apples. Yeah. We have
lost objective apples. This is bad! Objective lost! We have taken objective Charlie. Let's go for it, Ben! Whoa! Bobby, go. Creeper game, no. Middle. Yeah. Bagus. Run, grenade! Okay. Okay lah, we join Amirul. L1, L1, granite L1. Eh, kau nak join belum team? Tak, bukan tu, clan. Pelatun. Ya ke? Tak ada? Oi. Idul. Tak boleh join kau. Entah. Dia tak kasi option tu join. Eh, jom saya gitu. Kau nak keluar habis kita masuk sama-sama. Ha, boleh. Eh, asal kau tak, asal kau bukan team salty ni. Nama kau tak dia, tak doh.
Huh? My one don't never show. Kenapa? No, not Cibai lah, not me lah. His one. Then like never show. You lah problem kan Nina. Free-free aku kena maki. Tengah cari ni siapa? Marah eh? Hei dia ni. Kau geram? Kau geram apa? Aku yang kena tadi. No, I'm not shouting. Tak ada game. I'm finding game conquest lah. You fight lah. Talk so much. Find Japan. Cause Malaysian people cannot play Hong Kong for some reason. Ya, aku nak kencing lah. Hello. Can you hear me? Okay. How the hell? Operations dah. Amirul. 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 Kau bulayan sah. I found one. Join lah.
Macam ni Johnny. Eh, bila kau kahwin? Ha? Pukul 11? Oh, 29 apa? Oh, cepat tu. Eh, tak minggu cun. Maybe aku pergi KL. Tengah join ni. Kau quest lah. Ye, Argon Forest baru start. Cantik. Martini Henry. Eh, pantat. Daripada mana sah roket gun? Jurnal sudah. Alright, cantik. Just nice. Server dah full. Cepatlah orang Arab revive aku lah. Lag kau yang ping baru 90. So torrent kau on eh? Apa kau streaming itu? Cantik. Aku mati. Revive siapa? Kau buka apa ah? Mirror? Scout eh? Okay, aku jadi medic. Kau on the way, Cepat mati. Take the medical pouch! Try your best call. There's some first aid! Grenade out! Nak tukar. We are losing objective butter. Okay.
patch of wounds. We have lost objective butter. Siol, tapoy na pa eko. Kita main ni akibat strip. I need ammo. He's got ammo. Dah lah. Cepat eh. Kau nak jai, kau jai sekarang. Sebab dia sumber kosong 1-0. We have taken objective Edward. Oh, yelah, mana main kita kan. Tak, tadi siapa Amirul main, korang semua ada sih. Wounded. I can help you. Let me patch your wounds. We have taken objective butter. Tapi sedap kan, so aku main apa lagi pas stream. I deal with those wounds if you like. Those wounds. I fix those wounds. We have lost objective. Hurry, I'll patch you up. You want those wounds patched? You good? I can fix your wounds. You want me to patch you up? Okay. You're injured. I can help. Ni what MDB eh? We have lost objective apples. Hey, Allah. Hot. Yelah, mana nak ajak kita kan? Haa, alah, aku main je. Eh, kau medik pula? Yalah. Tak apa. Ha? Tunggu sekejap. Mesti ada orang ada HQ je. No, I'm not looking for a girlfriend, thank you. Aku tengah streaming, tiba-tiba ada ni, dia ni cakap, you looking for a girlfriend. Looking for a girlfriend. Tiba-tiba random. PSN pun ada scam ada ni ke? Kantoi. Tapi kau nak kena faham. Memang aku tiap-tiap aku main game, so aku tak cakap apa. Taklah. Tak ada tiap-tiap aku main game. I need ammo. We have taken objective Edward. Yes, I suck. Untuk siapa kat E ni? Aja. Kau jangan tiga tertidur. We are losing objective Edward. Yay, masih. Kau rabak sah 3-8. Cepat spawn. Aku pergi Delta. Hit that objective. We have lost objective Edward. Minum ya Allah. Taubatlah dah. Damn, shit.
kena. Shock trooper spotted. Oi, grenade kat depan muka aku. Ah, saya dah mati. Tu dia dark hide. Dark, bangun dah, jangan main kucing kau. Stop playing with your pussy and cat. Tu satu dulu kat atas. Woi, squad boost. Cantik. Sam, not trooper. Siapa ni suka main smoke grenade ni? Satu smoke grenade, satu mortar. Mana tu ni? Ah? Kita eh? Di hatimu. Cepat-cepat lah. Over there is an enemy shock trooper. Tu bawah satu. Spotted enemy man. Pat. Ai, saya. Bawah. Dari bawah kau tak boleh, aku tak boleh revive pun, lagi pun. Semua kat bawah. Mana kereta api? Eh, infiltrate lah. Bos ada banyak, bos ada banyak. Shock trooper, watch him. Adakah kita camping? Belakang Harry Gal. Alah, cuma nak berat trik. We have lost objective Edward. Hmm.
We have taken objective Duff. Charlie. We are losing objective Duff. Kotak. Yoi. Mirul, revive. Tak ada orang tadi. Aku kira aku tak nampak apa. Dia si lah. Ah, okay, dapat si. Cantik. We have lost objective Duff. Kimak kena bunuh lagi Gabriel Petri ya. Alpha. We are losing objective Butter. Alpha clear. Sama. Ni ARB. ARB 54 WDG. Kau sebelah aku je, Sio. Bukan kau. Orang lain. Ada body vibe. Jom. We are losing objective Butter. Butter boy lah. We have lost objective Butter. Hey, you guys don't die down there. Damn it, squad wipe. We are losing objective apples. Ni mah apples pun hilang. Tablet. We have an armored train en route. Aku nak train.
Dap, jom buat kerja dengan train. Train. Jap. Tengah nak spot ni. Kita ambil Charlie. Boleh. Tunggu train dia keluar. Our armored train has arrived. Kau kena bawa. Oh, aku drive nanti. Belakang aku, number 4, belakang aku. Macam gitu. Dah aku dah dapat. Kita pergi balik base. Tak, dia ada orang ambil. Kau nak Yerman Alpha tu? We have lost objective apples. Syalah. Jangan dia nak dapat dia tak? Tak. Terbalik. Best card. Socks. Tak apa. Next round. Ya, tak liput eh? Kan? Agar Forest. Alah. Dia. Next round, Agar Forest juga. Don't know. I'm just trying to survive. Yeah, ada lubang. Apa? Session not pass. Kau pergi menu, kau join. Kau cek R3, kau join ni. Takat. Alamak, Danny.
full squad. Banyak tak tidur lah aku. Alah. Ha. Kenapa? Kenapa kau nak dengar suara Danny? Buang masa je. Macam apa? Macam apa? Exeter ni eh? Kabelnya team eh? Singapore Idol eh? Jam. Kau first link, second link? Third link. Aku tunggu ni Black Lightning. Yeah. Tak apalah. Map baru, yes. Yes, masuk je revive. Masuk je reverse. Danny not invited lah. Hey, how to play this map? Alamak, I cannot kill by barbed wire. We have lost objective butter. Kita jam. We have taken objective Edward. Yeah, I'm gonna off on your stream. Hey, tapi